tiap-tiap satu keluarga yang menghadapi masalah dan tertekan kerana lambat proses nak membersihkan rumah, boleh buat permohonan kepada jawatankuasa yang saya akan umumkan besok di lokasi-lokasi yang terlalu parah lah. Antaranya termasuk di Taman Nanding kita pilih. Termasuk sekejap lagi saya akan kita tengok tapak untuk kita buat juga di sini di Bukit Canggang. Di Bukit Canggang, kemudian mungkin juga di Taman Seri Muda.